macam tu cara Imia ke? Tak pula I pergi sebelah je. Okeylah, I nak yang ni. Eh, boleh? 1.4 harga dia. 1.4? Mahalnya. 1.2 lah. Kalau 1.2, I ambil terus. Tak boleh lah, dek. 1.2 tu habis lah. Saya nak cover commission lagi. Susah lah, dek. I tak peduli masalah you. Tu masalah you, bukan masalah I. I nak 1.2. I angkat sekarang. Okey, dek. Bolehlah. Boleh je lah. Eh, alah, beli barang atas RM1,000. Takkan tak boleh? I nak juga. Kenapa? Customer tu lah, bos. Siti, kenapa? Berapa harap? Bos, macam ni. Adik ni, dia beli laptop. I dah beli diskaun RM1,200. Tapi, dia nak pergi lagi. You tukar sini kan? I beli barang atas RM1,000. Takkan tak dapat free? Ini laptop sudah sold out lah. Sekarang temporary, kita tak ada stok lagi. Macam tu cara email ke? Takpelah, I pergi kira sebelah je. Bukan tak nasil, tapi kalau you nak jual dia, rugi banyak daripada untung. Macam mana cover you, macam mana cover salary sini, sewa sini. Ini bukan customer yang kita nak. Tunggu customer yang seterusnya loh.